Okey, nampak tu nucleus. Okey. Ni atas dia, dia 3D sebenarnya eh. Nampak. Okey, apa benda tu? Putih hitam tu. Okey. Mungkin granule dia kloroplas kan nampak. Eh, okay. Bila awak fokus sikit, okey nampak je ni. Ha, tu nucleus. Ni apa ni? Putih hitam. Okay. Nampak sel. Sel wall. Ha? Sel wall. Ha, nampak sebab tu bentuk dia je ni kan. Ha, yang tu sel wall. Nucleus. Okay, kita cari apa lagi boleh nampak. So, okay, ha, nampak sel wall ni. Nampak sel wall saja ni. Okay, cari lagi sel. Okay, tengok sel ni macam menarik. Apa benda di sini? Okey. Ha, yang awak boleh nampak di sini, ha, probably mitochondria kot, hitam tu. Ha, mitochondria. Nampak eh? Jenis kan? Hitam-hitam tu, nampak. Okey. Kita try fokus sikit. Hitam nampak. Kita nampak kan, ni nampak. Ha, mitochondria ke. Okay, tengok nukleus, nukleus. Ah, oh, cantik nukleus ni. Nukleus. Ini adalah dekat hujung pucuk. Hujung pucuk pokok. Okey. Nampak sel tumbuhan tu. Okey, nampak sel tumbuhan. Nampak. Jadi ke bawah sikit. Okey, macam ni je. Okey, break dulu.